korang. So hari ni saya buat look menggunakan local and drugstore punya makeup line. Local tu maksudnya memang daripada influencer Malaysia yang mengeluarkan brand ini, ataupun makeup artist yang mengeluarkan brand ni. So this dua, I menggunakan highlighter dengan blush daripada Beautyra. Lepas tu eye palette daripada Sofwanah Cosmetic. And then lipstick pun I guna Beautyra. Sekejap. So lipstick ni pun daripada Beautyra. Eyelashes daripada Mr. DIY. Kening I guna macam Arab punya Kajal je. Lepas tu eyeliner I guna Maybelline. And then ni saja I guna Innisfree punya BB cushion. Lain-lain semua drugstore ataupun local product. So if you guys want to know how to create this look, please keep on watching and don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. Bye. Hari ni kita nak buat look menggunakan Sofwanah Timeless palette, and this one dalam shade Allure. So dalam dia warna macam ni. Dia yang Allure ni dia macam pink tones. So this is Daydreamer, Modest, Bubbly, Materialistic, Clumsy, Cheeky, Ladylike, Ambitious, Rebel and Mysterious. Nak bagi eyeshadow tu tahan lama dekat mata, so saya nak letak sedikit concealer dekat atas eyelid. Saya akan ambil sedikit colour Clumsy. Colour Clumsy yang ni. Warnakan kat crease kita. Next, saya akan ambil colour yang ini. Ni nama dia Cheeky. Colourkan juga dalam crease kita. Next, saya nak ambil colour Modest. So warna ni colour kat dalam, kat tepi. Yang ni kita colour kat dalam inner corner. Nampak macam ada halo effect. That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish. Saya nak ambil colour Daydreamer. Daydreamer ni colour purple pekat. This one. Colour ni nak colour dekat tepi-tepi. Nampak macam dia lagi deep. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Saya ambil colour Rebel. I rasa macam terbalik lah naming dia. Maybe ni Modest kot. This one is Modest. So this one nak colour bawah eyebrow kita ni, nak nampakkan smooth transition. Lepas tu daripada Vice Palette, saya nak ambil colour Underhand. This colour dekat tengah, macam halo effect. So pakai jari, colour kat tengah. Ni macam tak naik lah. Sorry, colour 1985 lah sebenarnya. Salah. Colour 1985. Habiskan mata semua off camera. Bye bye. Ini adalah lipstick merah. So lipstick merah ni letak sikit bawah mata. Sini. Function lipstick merah ni nak
colour correct. Tak nak bagi nampak mata tu nampak hitam sangat. So dia akan balance out balik colour. Bawah ni. Untuk look hari ni tak nak pakai foundation, nak pakai Innisfree punya apa ni, BB cushion je. You just press, ambil small amount and then tap. Senang, kalau nak pergi kerja semua senang pakai ni. Laju je siap. Tengok kan? Dah siap. So pakai BB cushion ni sekejap je dah siap. Lepas tu kita ambil L'Oreal Infallible Full Wear punya concealer. Ni first time I nak guna. Sebenarnya ni I buka I punya, I pinjam my sister. Fuyo, besar gila. Macam apa tu, tart shape tape. So nak try. Bos sikit bawah mata. Hidung. Sini. I tak ada beauty blender sebab beauty blender dah buang. So nak guna the same cushion pad ni. Siapa boleh cadangkan beauty blender mana yang okay, leave a comment down below. Kalau boleh yang local product punya. Function nak beli juga nanti. Nampak tak? Cerah tu. Bawah mata tapi terlebih cerah lah pula. Okay, I nak share satu dengan korang. Eyelashes ni I beli kat DIY je, and sumpah function gila. Lepas tu bulu dia lembut sangat. So dia tak macam yang kita beli yang murah-murah yang macam plastik kejung macam tu. So ni sangat okay. So korang boleh dapatkan dekat DIY. Dalam satu kotak tu ada 3 pairs kot. So macam berbaloi lah. Okay, ni I dah pakai eyelashes. See, boleh nampak kan? Boom. Terus punya eye makeup menonjol. Lepas tu macam, nampak tak ni? Ni kalau you nak, you tak pakai apa-apa, tak pakai mascara pun, nampak macam eye makeup you macam Tapi kalau you pakai eyelashes, marvelous. Tak? Dia punya, yang the best part is dia punya eye band ni warna hitam. So you terus tutup dekat you punya bawah mata tu. Macam tak perlu pakai eyeliner atas dia pun, dia dah cover. Dia punya glue, I pakai Dolly punya. Dolly memang bagus lah. Dia punya ketahanan memang macam satu hari pun boleh tahan. Tak perlu top up. Ni glue Dolly Wing tu. So buka sikit ni. Sapu kat atas dia. Senang je nak pakai sebenarnya. Sapu. Dulu I pun struggle juga nak pakai. Yang ajar pakai falsies ni kat I pun adik I. So sapu ni, sapu jangan banyak sangat pun tak apa. Kat ujung-ujung lah, kat bucu dia banyak sikit. Okay, lepas tu dah siap, kita tiup bagi kering. Jangan terlampau kering, dia macam cukup tacky, macam lekip-lekip tu pun dah boleh tampal dah kat mata. Tada, dah pasang dua-dua. I tak nak pakai mascara sebab tak nak rosakkan lashes ni. So I nak biar je macam ni pun dah okay kan. So now let's continue dengan contouring and blusher, highlighter. Lepas tu bawah mata jangan lupa colourkan sama macam colour atas. Kita sambung. Okay, untuk bawah mata kita gunakan, saya nak start dengan colour yang gelap tu dulu, purple gelap. Give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see. Light purple dekat middle. Yang
walaupun macam pink sikit tadi tu. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one. Yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane, isn't that too far? And then colour yang paling lightest yang ini. Once we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Ini contour. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. So untuk inner corner kita letak macam colour yang bright, macam highlight lah. So kat sini warna ni lah. Tak warna apa? Ambitious ataupun bubbly, antara tu lah. So colour kat tengah. Bagi nampak macam bercahaya, macam kita bangun. Kalau korang pakai contact lens pun cantik juga, nanti makeup mata tu lagi macam So now nak contour, guna ni Hula Benefit colour light I rasa. So contour ni sebenarnya nak bagi nampak pipi tu nampak runcing, tak nampak gebu, chubby. Mengatak kucing I miau bapak. Ini brush daripada Brush & Co. Wow. So tak payah letak banyak, tak sikit je. If you found the Tutup hidung sikit, kembang. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. Kita nak guna Beautyra punya blush. I rasa Beautyra punya blush pun best juga. So ini dalam colour Flamenco. So guna use this brush, ambil sikit je sebab dia memang pigmented. Senyum. Nak dapatkan apple of our cheeks. Tapi kalau banyak sangat nampak pipi gebu. Macam letak sikit je. Ada orang cakap kalau kita pakai blusher sampai bawah mata ni nampak macam muda sikit lah. Nampak muda. Korang rasa? Mungkin macam kena tampar. Lepas tu kita nak guna Beautyra punya highlighter. This one is called, dia punya line is Pixie Dust. Dia punya code colour is Fairy Ever After. Ni pula highlighter brush from Brush & Co. Ni pun I pinjam my sister punya. Colour dia macam ni. Dah pecah sikit sebab masa sampai dalam delivery dah letak dekat Cupid's bow. Next is lipstick. So this one is lipstick from Beautyra. Nama dia Chocolate Fudge Lip Dessert. Shade Chocolate Fudge lah. Harap kenalah dengan makeup ni. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Last but not least, makeup setting spray. This one daripada Maybelline. Isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. So spray ni untuk bagi dia tahan lama. We should never let go, so tell
ada yang ajar I kata kalau you letak highlighter lepas setting spray, dia lagi macam marvelous. Tengok. Allah, semua nak buat. Dah siap. So ni look untuk hari ni. Oh, and by the way, semua produk adalah pembelian sendiri. 3 benda ni Beautyra punya barang, semua pembelian sendiri. Malah ni bukan sendiri punya pun, ni adik punya. This one ni Sofwanah Cosmetic yang hantar ke saya. So this one is a 2-in-1 video. I review Sofwanah punya juga. So boleh tengok kan, pigmented kan. So boleh, kalau nak dapatkan Sofwanah Cosmetic punya barang, boleh pergi dia punya site lah. Bye bye.